mejor con el pan blanco. Mira, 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 mira. Bye.
yang mana laluan awal pada mulanya telah ditetapkan oleh pihak Rustia Round Island, lebih kurang jarak dia lebih kurang 86 km. Tapi disebabkan keadaan cuaca, mungkin hari ini ada sedikit perubahan. Jadi untuk makluman tuan-tuan semua, pada pagi ini bermula daripada Spas Central ni, kita akan susun semua motosikal ni, kemudian kita akan bergerak menghala ke selatan. Pada selatan kita akan tempuh bagian Tujuru, kemudian sampai di exit bagian tu jambatan kedua, kita akan masuk ke situ. Lalu jambatan kedua, dua jambatan kedua kita akan masuk ke Batu Maung, kita duduk kumpah dan kita akan naik ke Bukit Gelap sampai di Golek dan berdaki sehingga ke Puncak Indah, pemandangan Anjur Indah tu. Dan saya juga akan ada sebuah video yang akan berhenti di sini untuk ada program yang juga. Jadi mungkin makan masa ini kurang sejam ke 45 minit. Lepas tu kita akan teruskan perjalanan daripada Anjur Indah, kita akan turun ke Jalan Pai Bubung, kita akan belok ke kanan ambil jalan ke Jambul dengan orang kaya, orang mati ke sana. Kemudian kita keluar ke jalan Bukit Jambul, lalu kita di sana sampai di kompleks Bukit Jambul, kita belok ke kiri, kita ambil selatan Bayan Baru dan itu kita sebelum kita naik balik ke jambatan utama dan terus dari tempat belakang kita. Jadi tuan-tuan, cuma saya ada beberapa perkara yang saya nak bincang dengan tuan-tuan pada pagi ini. Saya terima kasih kepada pihak Anju kerana telah menyediakan lebih kurang 30 orang masyarakat memotosikal untuk sudah sama-sama kawal lah. Kita punya kawan hari ini yang berjumlah 500, agak besar lah untuk mana-mana tuan-tuan. Yang mana kita tahu motosikal ni 99% dia punya bahaya banding kan sama kalau kita tak masuk dia punya peraturan lalu lintas.
Datuk, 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 Datu